PAS berpotensi menjadi parti Islam moden dan relevan untuk diterima ramai, kata Naib Presidennya Ahmad Samsri Mohtar sambil menegaskan tindakan menyamakannya dengan Taliban sebagai satu kesilapan. Menteri Besar Terengganu itu juga menafikan tanggapan PAS sebagai ekstremis seperti parti lain di dunia sebagaimana cuba digambarkan segelintir pihak, tetapi hakikatnya mereka memahami struktur masyarakat terdiri daripada pelbagai kaum. Menurutnya, keadaan itu memberi perkembangan positif kepada PAS yang telah menjadi relevan dan boleh diterima masyarakat. Beliau juga menegaskan PAS bukan lagi parti kampung dan telah melangkah jauh, merujuk kepada perkembangan politik tanah air beberapa tahun kebelakangan ini. Tambah Samsuri, parti itu mempunyai ramai ahli dari pelbagai bidang dan latar belakang, namun kebanyakan mereka tidak menunjuk ke depan, sebaliknya berperanan di belakang tabir dalam menyusun strategi untuk PAS terus bergerak ke hadapan.